ada di sana. Okay,
Ush, jatuh. Bukan. Hah? Pakai T tuh. Hebat ni. Kau nak kau tak pejat naik petali mau. Tapi suaminya itu saya lihat seperti tua. Oh. Siok bak si koman. Pilih tepi dah tak nak pilih. Pilih kat tepi apa? Tak. Naik. Kau pilih tak nak pilih. Sekali ya.
出てや。
tete ya. Oh. Nih ya. Negatif ya. Thank you.
mana sikit tu di sini kan. Kayak ini pelajar. Negatif ya, Bang? Oh, mau makin tunggu nasi banyak, tenang lah kayaknya. Oi beli akek. Luis. Ya. Malam bat tapi ya guys pasti ya. Iwan. Kita yang mahi jaga serta atau yang kekai. Bele. Masuk lah barrel lah eh. Ini nak. Super asyik. Slow ya.
Ambil lah kawan tu, ko. Tak nampaknya bawa buta bapa. Ah, ini jalan lah. Ah, lagi buri bawa ya. Kau dah jatik, buri bawa. Eh, namunnya saya baru permulaan. Ya, dah ya. Dia pandai je nak. Berarti ke kanan ni mah. Si Alin di kiri. Jump in for me? About to get barreled.